Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, di kesempatan ini saya akan bercakap tajuk ganjaran atau kelebihan bersahur di bulan Ramadan. Hadis yang berkaitan telah dijelaskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Tasahharu fa inna fis sahur barakah." Yang bermaksud, bersahurlah kamu, sesungguhnya pada sahur itu terdapat keberkatan. Antara ganjaran dan hikmah bersahur kepada umat Islam ialah, yang pertama, dapat mengamalkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, dapat menjauhi amalan puasa bangsa Yahudi yang berpuasa tanpa sahur. Yang ketiga, membekalkan tenaga untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang keempat, meningkatkan keikhlasan untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima, menghilangkan perasaan marah ketika beribadat. Yang keenam, doa semasa bersahur amat mustajab di sisi Allah Subhanahu wa taala. Manakala yang terakhir, itu yang ketujuh. Semasa bersahur kita akan mengingati Allah Subhanahu wa taala kerana kita bangun bersahur sebagai permulaan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai penutup, tuan-tuan yang dirahmati Allah, marilah kita sama-sama melaksanakan ibadah sunat, iaitu bersahur, yang besar maknanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita terus beristiqamah dalam beribadah pada bulan yang mulia ini, insya-Allah. Sekian, wallahu a'lam bishawab, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.